macam mana Mika punya rotation waktu tu? Sebab bagi saya AJL Boki tu memang power lah. So saya ikut ikut dengan cakap dia lah, gimana. So Boki yang bagi tahu apa nak buat lah. Betul. Ah, kira Boki kira korang punya otak lah di di sebalik Axis Red 1 eh. Betul. Terima kasih banyak-banyak kepada caster-caster kita tadi. Dan juga bersama saya adalah tim yang telah mendapatkan chicken dinner yang kedua kita pada hari ini, iaitu Axis Red 1. Bersama saya adalah Mika. Mika, Tasha tadi tengah tengok ending tadi, Tasha menjerit-jerit tau tak? Sebab Tasha ingat dah that's it, the end untuk Mika. Tapi Mika berjaya untuk clutch kan? Dia kira macam 1 versus 2 tadi kan Mika? So macam mana Mika dah mendapatkan clutch tu? Apa yang jadi sebenarnya kat situ? Saya tunggu timing yang betul lah untuk apa nak ambil take fight tu. So saya tengok dia tengah apa tengah angkat revive member dia, so saya tembak dia. Jadi you sangka tak you boleh dapat clutch tu? Sangka. Sebab saya confident lagi. Lah. Saya memang nak bantai. Boy. Memang nak bantai macam tu ke? Memang saya nak bantai semua orang tu je. Fush, garang oh Mika. Speaking of that, tadi tu Mika, tadi tu teammate balik lobby awal kan. Jadi tinggal Mika sorang-sorang. Macam mana Mika boleh survive sorang-sorang sampai pengakhiran macam tu? Macam mana Mika punya rotation waktu tu? Sebab bagi saya AJL Boki tu memang power lah. So saya ikut ikut dengan cakap dia lah. Gimana? Boki yang bagi tahu apa nak buat lah. Betul. Ah, kira Boki kira korang punya otak lah di di sebalik Axis Red 1 eh. Betul. Jadi tapi takut tak tadi lepas semua teammate dah down, rasa nervous tak? Nervous tu rasa sikit lah, tapi saya cuba untuk confident lagi lah, nak bantai semua orang. Dahsyat, dahsyat. Okay, jadi ni kali pertama Mika masuk dalam PMPL kan. Apa perasaan Mika sebab dapat single handedly sorang-sorang dapatkan chicken untuk tim walaupun kali pertama? Apa saya first time masuk PMPL ni, saya rasa nervous lah. Nervous tu ada lah. So saya cuba untuk confident. Memang saya nak bantai semua orang tu je. Saya masuk PMPL memang nak saya bantai semua. Nak champion. Faham. Okay, jadi sekarang ni dalam banyak-banyak tim yang dalam PMPL sekarang, tim mana yang Mika betul-betul nak bantai? Semua orang lah, semua tim. Tu je. Tak ada satu pun yang yang betul-betul nak tarik, nak cari ke? For rival eh? Kenapa for rival? Sebab ada pemburu tu, Arucoy nama dia. Kenapa nak cari pemburu? Sebab dia datang rumah kita orang nak makan je. Oh, pemburu datang rumah orang nak makan. Jaga-jaga ya pemburu. Jaga-jaga eh. Nanti awak yang diburu, bukan jadi pemburu. Mika pun jadi pemburu. Okay, terima kasih banyak-banyak Mika. Nanti good luck untuk game-game seterusnya. Tasha betul-betul dah jadi fan juga sekarang ni. Tapi for now, kita nak gerak ke analyst desk. Mika, kita jumpa lagi later. Bye-bye. Bye-bye. Thank you.